Eh. Ya, Dimas, Dimas, enggak boleh lepas ini jalan-jalan. Kota Mataram sudah kenceng. Aman, aman. Okay. Oh, okay. Naikin anunya nanti. Naikin isunya apa? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hah? Kamu nak kena tak buah? Nek. Nek ya. Nama dia. Ani Prakayuda. Apa ni? Hah? Ani. Oh. Tara ama dia. Hah. Kalah dia. Anda layak. Buka dua telur. Polisi bapak nak muri. Kamu elun. Simpan. Pas berapa terlahir? Mereka tak.